Deadpool. Let's go. Dua kali 10 wish. Let's go. Cek dulu fortune. Oke. Sini. Rising fortune. Rising. Okay. Stay safe. Ambil itu apa? Mana? Eh, ada. Ni. Dapatlah cukup dah tu. Aku mau si one hutau. Alright. Shop dulu. PT70. Salah. Teruskan ni, aku cek dulu. Kerang salah. Kumpulan 6 7 8 9 10. Okey, 70. Okay. Deadpool. Let's go. Utau. Utau. Toma. Okay. Utau. Oh. Yes. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5 lah tu ah. 5. Ingati 5. Dapat Toma. Nothing special. Okay, ini 10-10 lagi balik. Sampai 50. Oh, 2 kali kan itu. Okay. 2 kali 10 wish. Let's go. Hutau lagi. C1. This.
De yun na okay. Utaw, utaw. Bless, utaw. Ay, sayo, okay? Lagi, lagi. Ah, ah, reloc. Hala. No! No, reloc. I want to see one. No. Oh, mana tau ada? Lagi, ya? Oh, okay. Ala. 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 Napa napa aku ada lagi. Mana tahu awal lagi macam tadi. Lepas di lock berapa apa tadi? Ada tu dua tiga ah purple siapa ni Dayona sayu wow sacrificial wow okay. Okay. Ada dua lagi. 25. Okay. Satu lagi. Alah, purple lagi. Itu main satu-satu full lagi. Oh my god. Sayu. Detailnya itu. Oh, so pity. 70 lagi balik, what? Alah, dia aku dapat pula ni kali itu. Ah, dapatlah.